Okey dekat YouTube ni dah So Boleh mula ni? Boleh Okey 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 bismillahirrahmanirrahim uh, Kita mulakan majlis kita pada malam ni dengan umur kita Al-Fatihah Amiya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua penonton uh, buat penonton uh, YouTube channel Sutras uh, studio official Okay, untuk anak-anak calon SPM 2020 dan juga calon SPM 2021. Okay, alhamdulillah malam ni Syukur kehadiran ilahi okay, kita dapat sama-sama uh, dalam sesi online uh, bersama dengan ahli-ahli panel pada malam ini yang uh, dijemput khas eh yang dijemput khas nanti kita akan kenal dengan ahli-ahli panel kita uh, sebelum tu um, untuk makluman semua uh, program pada malam ini adalah anjuran bersama Unit Bimbingan dan kaunseling Sekolah Menengah Sains Hulu Terengganu uh, bersama dengan uh, Alumni Sutra Persatuan uh, Alumni Sekolah Menengah Sains Hulu Terengganu. Okay, kita ajak. forum kita pada malam ini adalah SPM Promet. Okey, SPM Promet merujuk kepada calon SPM 2020. Okay, bersediakah anda atau bersedia atau belum? Okay. Okay untuk pengetahuan semua setiap tahun, okay alumni Sahut um, memang mengadakan program uh, bersama dengan adik-adik uh, di uh, Sahut. Okay, tapi pada tahun ini oke okay, uh, dalam norma baru uh, pandemik covid-19 ni so kita tak dapat bersama uh, secara bersemuka alhamdulillah malam ini kita temukan juga abang-abang dan kakak alumni uh, dalam sesi uh, motivasi uh, bersama alumni ini secara online ya eh, khas oleh uh, youtube channel Uh, studio officer, uh, studio sutra officer. Okay. Sebelum tu terima kasih kepada uh, sutra uh, kerana sudi uh, menyahut um, uh, program menyahut um, program ini. Okay. Bila Cik Ma panggil berbincang, okay. mereka sudi untuk join bersama uh, pada malam ini. Okay. Uh, Sebelum kata bersulam bicara, sebelum ilmu menusuk di dada. Kata orang, tak kenal maka tak cinta. Paling itu, sebelum kita pergi dengan lebih jauh, apa kata kita berkenalan dulu dengan tiga orang ahli panel yang sudi bersama kita pada malam ini. Okey, suka cerita Cik Mama longkan, semua ahli panel kita pada malam ini adalah daripada uh, Beh Zetron Okay, uh, SPN SPM tahun 2015. Okey, tanpa melengahkan masa, dipersilakan ahli panel pertama kita, uh, Sarah Nur Sarah Akilah binti Abdul Nasi. Dipersilakan untuk kenalkan diri. Terima kasih, Cik Ma. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Sarah Akilah binti Abdul Nasi atau lebih dikenali sebagai Sarah. Uh, merupakan uh, pelajar Universiti Meiji di Jepun merupakan pelajar tahun akhir kejuruteraan mekanikal dan bakal menamatkan pengajian pada bulan tiga ini dan seterusnya insya Allah akan meneruskan kejaya di sini. Uh, saya merupakan anak ketiga daripada lima adik-beradik. Ayah saya Abdul Nasir bin Muda merupakan seorang mekanik dan ibu saya Mastura binti Mahadi seorang suri rumah sepenuh masa. Um, saya merupakan batch uh, SPM 2015 telah memperolehi uh, keputusan 9A semasa SPM. Uh, saya berharap agar dapat berkongsi sedikit sebanyak tips dan berkongsi pengalaman bersama adik-adik SPM Promax yang dikasihi sekalian. Terima kasih, Encik Okay. Terima kasih kepada Cik Ma selaku moderator kita pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang saya ucapkan kepada semua para penonton terutamanya para pelajar yang saya kasihi. Uh, nama saya Ahmad Farid bin Abdillah uh, dan saya lebih mesra dengan panggilan payek. Dan saya merupakan seorang pelajar SPM tahun 2015 dan telah lulus dengan keputusan sebanyak 8A dan 1B dan sekarang saya sedang menuntut di Universiti Putra Malaysia Selangor dalam bidang pertanian akuakultur dan sedang menjalani tahun akhir dan saya datang daripada sebuah keluarga yang biasa-biasa saja dan saya merupakan anak ketiga daripada empat orang adik-beradik dan saya tinggal bersama dengan ibu saya yang merupakan seorang suri rumah sepenuh masa dan saya berharap agar semua penonton terutamanya para pelajar SPM Uh, 2020 dan 2021 dapat mengambil sedikit sebanyak input ataupun ilmu ataupun pengalaman yang cuba panel-panel sampaikan pada malam ini dan saya harap anda semua dapat aplikasikannya dalam kehidupan masing-masing. Terima kasih. cik boleh dengar tak? Cik mak mak ya. Okey, maaf. Okey. Ah seterusnya, cik Ma persilakan Ahmad Farouk bin Razi panel ketiga kita pada malam ni untuk memperkenalkan diri. Terima kasih cik Ma Um nama saya uh, Ahmad Farouk bin Razi. Um boleh panggil Farouk Um, saya juga um, ambil SPM pada tahun 2015 dan Alhamdulillah berjaya mendapatkan um, 9A. Alhamdulillah. Um, saya berasal daripada Shah Alam Selangor dan um, saya merupakan anak yang ketujuh uh, uh, dalam kalangan tujuh orang. So saya yang paling bongsu. <laughs> Um, uh, saya um, Amat berterima kasih lah, uh, Kepada pihak Syutera Kerana memberi saya peluang ini Untuk mengkongsikan pengalaman saya Dan saya harap Pelajar-pelajar um, pada tahun Yang mengambil SPM pada tahun ini Dapatkan uh, sedikit sebanyak daripada saya uh, InsyaAllah Terima kasih Okey. Terima kasih Faruk ya. Okey. Pada malam ni semua ahli panel kita ni akan berko akan berkongsi uh, tip uh, dan juga pengalaman mereka sebagai seorang pelajar dan juga calon SPM. okay, yang berjaya mendapat keputusan yang cemerlang uh, dalam peperiksaan SPM. Okay, Hmm jadi uh, untuk mengupas lebih lanjut uh, uh, deng apa Tajuk forum kita pada malam ini, Cik Ma ingin bertanya kepada calon uh, pertama kita, panel eh. Ahli panel pertama kita. Okey. Sarah, bolehkah Sarah kongsikan bersama apakah amalan, amalan ataupun aktiviti dan juga tip mengulang kaji uh, seminggu sebelum menghadapi peperiksaan? Terima kasih Cik Ma atas soalan. Okey, uh, apakah tips uh, untuk mengulang kaji uh, saat-saat akhir sebelum menghadapi peperiksaan besar? Okay, bagi pendapat saya, uh, kaedah pembelajaran yang paling penting, paling efektif untuk saat-saat akhir ialah melalui kaedah uh, berbincang bersama kawan-kawan iaitu uh, mengadakan diskusi bersama kawan-kawan. Contohnya, uh, okay, kenapa perlunya diskusi bersama kawan-kawan? Kerana bila uh, kita discuss, uh, otak kita berfikir, tangan kita menulis dan mulut kita bercakap untuk uh, explain kepada kawan-kawan tentang sesuatu topik yang dibincangkan. Okay, seterusnya apabila kita berbincang, kawan kita faham apa yang kita bincang, uh, bincangkan dan kita perlu lebih meng, lebih memahami apa yang kita explain kepada kawan-kawan kita. Itu uh, kita boleh katakan mutualism, semua mendapatkan manfaat daripada perbincangan itu. Okay, contohnya saya bagi sedikit analogi. Um, adik jadi adik ambil uh, uh, soalan PAS SPM uh, kertas 2 biologi. Okey so buka soalan yang pertama. Uh, so, uh, contohnya pasal uh, organisasi sel, nukleus, membran plasma dan sebagainya. Jadi seorang wakil daripada kelas tu ataupun dia group study pergi ke depan and jawab dia soalan yang soalan pertama tu oh. and explain. So bila someone yang buat, yang buat macam tu, yang buat yang kat depan tu akan lebih faham yang mendengar pun akan lebih faham. So kalau yang depan tu salah, yang mendengar boleh tegur and boleh tambah poin lagi. Oh mungkin kita boleh tulis macam ni juga uh, macam tu. So poin yang kedua, okay kita pergi pula the next question. So yang kedua contohnya pasal uh, respiratory system, sistem pernafasan. So orang lain pula yang pergi depan and explain and bila buat macam tu sama juga macam tadi, mutualism semua boleh dapat efektif daripada uh, perbincangan tu. And then uh, soalan yang ketiga pula, soalan keempat, soalan kelima dan sebagainya. So bila buat macam tu, macam saya cakap tadi, tak kita berfikir uh, tangan adik menulis untuk explain dan mulut-mulut adik bercakap untuk explain pada kawan-kawan. Seterusnya, uh, kaedah yang lain, -lain pula, adik-adik uh, ni saat-saat akhir so memang tak lain tak bukan memang kena guna masa ni sebaik-baiknya. Contohnya daripada dia makan nak jalan pergi surau, daripada surau nak ke kantin, kantin ke kelas dan sebagainya gunakan masa yang ada tu Uh, untuk uh, berbincang dengan kawan-kawan juga. Contohnya Sarah-Sarah, um, uh, Inertia tu apa Sarah? So Sarah pun explain, Inertia tu bila kita naik bas, bas ke depan tapi kita ke belakang. And sebab apa? And Sarah pun explain semua tu. And si Ali ni pun tanya pula, oh betul betul. Kalau momentum pula macam mana? And si Abu pula explain pasal momentum. Yang ni pula pasal density dan sebagainya. So bila adik-adik uh, discuss macam tu, discuss discussion yang secara tak langsung tu sebenarnya sangat membantu adik-adik bila dalam examination hall and akan ada moment di mana adik-adik keluar daripada examination hall adik-adik akan berterima kasih tu each other adik-adik akan thank you thank you Abu sebab explain pasal momentum thank you Sarah sebab explain pasal inertia and the moment lah yang adik-adik akan appreciate sangat-sangat the moment adik-adik belajar di sekolah kan? insya Allah and uh, kesimpulannya yang poin yang saya cakap ialah uh, gunakan peluang yang ada ni sebaik-baiknya untuk belajar cara menggunakan kaji yang terbaik ialah melalui kaedah perbincangan bersama rakan-rakan. Okey, terima kasih daripada saya. Okey, terima kasih Sarah. Okey, bagus tip-tip yang diberikan oleh Sarah. Okey, kita cuba dengar daripada ahli panel kita yang kedua. Okey, Farid. Apa? Apa tip uh, yang Farid uh, gunakan uh, yang boleh bagi uh, yang Farid boleh bagi kepada adik-adik? sebelum seminggu sebelum menghadapi peperiksaan. Okey. Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Ma. Okey, uh, untuk tips mengulang kaji pelajaran uh, dalam tempoh masa yang kita boleh kata agak singkat iaitu seminggu sebelum peperiksaan. Kalau daripada sudut pandangan saya ataupun pengalaman saya sendiri, saya banyak Banyakkan latihan, Cik Mah. Saya banyakkan latihan dan saya kurangkan uh, membaca dan menelaah buku-buku. Contohnya yang paling tepat kita ambil adalah dalam subjek additional matematik sendiri, matematik tambahan. Untuk uh, seminggu bagi, bagi saya dalam tempoh jangka seminggu sebelum perwesaan, saya cuba banyakkan latihan dan dalam masa yang kita buat latihan tu, kita lakukan study group. Kita buat latihan yang sama bersama dengan beberapa orang yang lain. Jadi bila kita come across satu soalan yang kita rasa agak sukar dan kita rasa agak uh, kita tak nak jawab soalan tu, kita boleh terus tanya kepada orang yang lebih pakar ataupun mana-mana kawan kita yang dia tahu untuk jawab soalan tu. Dan sama macam sarah uh, bagi tahu tadi, apabila kawan kita come across satu soalan yang dia tak boleh jawab, tapi kita boleh jawab kita pula tolong untuk terangkan kepada dia macam mana caranya untuk jawab soalan tu dan uh, menurut pendapat saya juga dalam tempoh masa seminggu ni jangan terlalu fokus kepada belajar maksudnya belajar boleh tapi hanyalah untuk mengulang kaji sahaja bukan kita pulun kau-kau untuk belajar untuk kita masukkan ilmu dalam kepala kita sebab menurut pengalaman saya sendiri ya Menurut pengalaman saya sendiri, benda yang pernah saya buat sewaktu masa tu saya lupa Trial SBP ataupun trial JPNT Saya pernah buat macam ni Saya seminggu sebelum pada exam Saya memang pulun kau-kau, saya study, saya memang Kurang tidur dan ada yang memang saya tak tidur langsung malam tu Dan saya telah menanggung akibat tu Waktu saya ingin mengambil ...paper empat-empat paper elektif iaitu bio, fizik, kimia dan juga ECMAT... ...saya diserang migraine. Saya diserang migraine dan... ...saya ingat ada satu paper tu, paper fizik tak silap saya. Saya hanya sempat jawab paper satu saja. Paper dua dan paper tiga saya terpaksa tinggalkan... ...sebab memang migraine saya agak teruk masa tu. Dan saya terpaksa baring je. Dan benda tu saya risaukan berlaku sebab tu... Uh, ...perbisaan SPM yang sebenar dan saya cuba saya cuba untuk implement dalam diri saya secara sehat. Iaitu nak mengulang kaji boleh tapi rehat bagi cukup. Itu adalah tips yang ketiga saya saya rasa. Dan apa yang saya buat juga seminggu sebelum exam ni mana contohnya bila kita pergi kelas ada waktu-waktu lapang, ada waktu-waktu kosong saya akan melawat ke bilik guru melawat ke bilik guru dan saya akan jumpa dengan mana-mana cikgu yang saya rasa agak sukar, agak subjek tu agak sukar dan saya memerlukan penjelasan lebih lanjut daripada cikgu-cikgu tu sendiri. Saya jumpa cikgu tu dan saya tanya direct pada dia. Saya bawa satu soalan, contohnya saya tanya cikgu macam mana saya nak jawab soalan ni? Cikgu macam mana saya nak jawab soalan ni? Ataupun uh, kalau kita ada kawan-kawan yang boleh jawabkan soalan tu untuk kita, kita minta tolong dia ajar kita pada waktu tu. Tapi apa yang paling penting sebelum seminggu perperiksaan tu mantapkan diri kita dengan ilmu-ilmu yang kita perlu ada. Dan cuba apa kata imbangkan di antara mengulang kaji dengan ibadat kita. Ini saya nak sentuh juga sikit semah. Uh, kalau boleh jangan tinggalkan solat solat waktu memang jangan tinggalkan dan solat hajat kalau ada masa tolonglah buat. Buat solat hajat tingkatkan ibadah kita kepada Allah. Sebab apa? Sebab semua yang kita dapat, keputusan yang kita dapat, Allah yang bagi. Allah yang redakan untuk kita. Kalau tanpa tanpa kita beribadat, kita takut kok. Walaupun kita dapat keputusan yang baik, tapi mungkin keputusan tu kita dapat baik tapi mungkin Allah dah redor kepada keputusan kita tu. Ha, tak? ha gitu maknanya katanya. Saya bukan ustaz memang nak cakap asal agama banyak-banyak. Cuma itulah saya boleh pesan. Uh, solat kalau boleh yang tinggal, solat ajak bertingkatkan, ibadat bertingkatkan. Kalau dalam masa seminggu sebelum perasaan. InsyaAllah Allah je daripada saya je mas. Terima kasih. Okay Alhamdulillah. Terima kasih Far Farid atas perkongsian uh, tip tadi. Okay. Uh, sangat bermakna eh, saya merasa untuk uh, semua adik-adik. Okay. Harap adik-adik calon SPM Pro Max ni okey dapat uh, tip uh, dapat ambil tip ini ya sangat bagus ni okey seterusnya uh, kita dengar pula tip daripada abang Farud okey dipersilakan Farud message um, Cik Ma bagi saya um, apa yang saya alami masa seminggu sebelum peperiksaan ialah um, saya tak buat ulang kaji pelajaran yang berat macam seperti Farid cakap tadi um, saya tak um, membaca nota yang maksudnya membuat ulang kaji yang berat macam contoh kalau biologi ada macam soalan-soalan tu saya tak buat soalan dah masa sebab ada bila dah seminggu sebelum peperiksaan tu dah rasa macam um, terlalu makan masa untuk membuat latihan dan terlalu um, beratlah nak serap untuk um, berat nak serap information jadinya um, saya setuju lah dengan apa yang Sarah cakap sebab dulu saya pun sekelas dengan Sarah jadinya um, saya nak saya pun nampak lah macam mana cara, cara cara Sarah buat dan saya pun tahulah cara Farid buat macam mana dia um, ulang, kaji, ulang kaji pelajaran dengan dengan diorang bersama diorang uh, mereka bersama-sama um, lah bila ulang kaji pelajaran tanya sesama sendiri lepas kalau tak tahu tanya siapa yang tahu dan saya yakin um, bila dah dalam masa yang singkat macam tu um, dengan cara tu lah paling efektif untuk kita mengulang, mengulang, kaji pelajaran dengan cara bersama dengan cara perbincangan um, sebenarnya untuk membuat latihan ni ikut subjek jugalah macam Farid tadi cakap um, untuk AdMax, dia buat latihan. Hmm, so maksudnya itu itu pun bagus juga lah. Jadi um, bagi saya untuk subjek macam biologi, subjek saya mahafal. Ah uh, dulu saya sebenarnya tak saya tak pandai pernikahan uh, pendirikan Islam. Pernikahan Islam saya memang lemah sebab saya saya susah nak hafal macam hafal nama gelaran ni semua Lepas tu hafaz sirah semua tu saya memang agak lemah lah Dan Alhamdulillah dalam kelas tu memang semuanya Memang padu-padu pernikahan, pernikahan Islam Jadinya banyak saya pun boleh banyak buat perbincangan lah hmm. Jadi untuk subjek-subjek yang mahafaz, saya kurang buat latihan Tapi macam Farid untuk subjek macam pengiraan at maths, math, math, modern Math mod Yang tu pun uh, yang tu saya buat latihan lah Saya buat latihan sikit lah saya saja daripada saya. Uh, Mike, ya, Ma. Okay, sorry. Uh, daripada tip-tip yang abang dan kakak awak bagi tadi, Okay, uh, kita tengok balik apa yang atik dia orang bagi tadi Contohnya dah saat-saat akhir ni uh, Mereka dah tak ulang kaji yang berat sangat Okay, uh, sebab sebab takut Kita takut buat terlampau fokus kepada ulang kaji Sehingga uh, apa ni uh, Hidup lewat, okay, awak abaikan makan uh, Kita tak mahu, uh, kita tak uh, tak mau jadi macam tu, sebab apa itu akan mengganggu uh, kesihatan awak pula Okay, seterusnya, um, perbincangan, okay Abang-abang awak suka, ada kakak awak suka buat perbincangan So, perbincanglah dengan kawan-kawan tu, okay, buat uh, tanya soalan, kan Okay, seterusnya, uh, jumpa cikgu uh, Tadi, uh, Farid kata, uh, jumpa cikgu Kalau masih ada yang tak faham tu, jumpa cikgu Okay, um Okay, seterusnya saya rasa kita boleh bergerak kepada soalan kedua ya, eh, untuk malam ni. Okay, um, Cik Mah yakin dah percaya. Okay, anak-anak SPM, uh, ni sekarang sedang bergelut dengan pelbagai perasaan. Okay, rasa takut, rasa risau, rasa sedih. Sedih sebab apa? Sebab tak dapat jumpa dengan parent. Okay, macam-macam perasaan sekarang ni. Okay, so um, kita nak tanya ahli panel kita pada malam ni okey uh, bagaimana ahli panel uh, kita ni uh, menangani perasaan takut untuk berhadapan dengan peperiksaan SPM okey dipersilakan ahli panel kita yang pertama terima kasih Cik Ma. okey um, memang kita Uh, kita berada di level mana-mana sekalipun, kalau nak hadapi aizan memang akan ada perasaan takut uh, resah uh, bimbang dan sebagainya jadi cara nak hadapi tu memang tak boleh tak bukan memang kena dekatkan diri dengan Allah memang tu ayat klise, tapi memang tu dah jawapan kepada persoalan, kalau sebut bahasa takut, risau dan sebagainya sebab Allah yang gerakkan hati kita Allah yang berlak-balikkan hati kita juga, so kita kena, memang kena banyakkan solat hajat, selawat dan sebagainya banyakkan mengaji solat yasin yang pastinya memang solat uh, apa sunat uh, baca yasin tu memang baca setiap kali dekat-dekat nak exam memang selalunya akan baca setiap pagi. So tu kalau boleh jadikan amalan memang bagus. Okay. jadi bagi menjawab soalan bagaimana nak uh, menangani rasa takut adik-adik semua memang kena support each other. Yang tu memang adik-adik kena support sama sendiri. Kalau nampak ada kawan seorang macam termenung macam dia pagi raya kan termenung dekat tepi surau ke so kawan-kawan yang lain lah yang kena tolong janganlah biar kawan yang tu termenung kena dah pergi tolong dia, bagi nasihat kat dia tak apa sikit lagi kita dah nak SPM dah ni dah penghujung lah sebulan lagi kita dah bebas dah sikit je lagi adik-adik so kena saling bagi support each other okay, lepas tu kena selalu call parents sebab apa? sebab parents tu satu sumber kekuatan kita kena minta restu parents, minta doa parents sama juga macam mana kita treat parents macam tu dah kita treat cikgu-cikgu kita kita hormat cikgu-cikgu kita macam tu dah kita hormat parents kita so treat parents treat cikgu dengan baik layan mereka dengan baik minta dia orang doakan kita bagi restu kat kita insyaallah tak ada apa sebenarnya ada dia punya takut tu memang normal sebab kita nak hadapi azim besar kan memang takut sebab dah uh, belajar kat sekolah menengah dah 5 tahun so memang Uh, this is the, kita panggil the ending untuk lima tahun tu. The ending untuk sekolah, bergelar pelajar sekolah. So memang takut benda tu. And eh, benda tu normal. Jadi adik-adik cuma kena banyakkan sabar, tenang, hadapi saat-saat akhir ni. Jadi macam mana nak tenang? Okay, kalau saya bagi contoh kalau tengah belajar, tiba-tiba rasa gemuruh, rasa macam cukup ke persediaan aku ni? Cukup ke? Ha, so cara yang baik ialah uh, berhenti sekejap, rehat sekejap daripada belajar tu, tutup sekejap buku, Keluar sekejap daripada kelas ataupun dorm sebagainya And pergilah macam Jumpa kawan ke sama-sama 5-10 minit Pergi Wendy machine beli air ke kan Pergi toilet ke Just uh, tinggalkan sekejap dunia belajar tu Tenangkan diri uh, Tarik nafas dulu So dah bila dah cool, dah chill semua Baru masuk kelas balik and sambung belajar Tapi tak perlu pressure diri lebih sangat-sangat And tak perlu takut sangat-sangat pun sebenarnya ket- saya ada baca satu buku uh, tajuk dia nak ke tak nak daripada Dr Tuah Iskandar dia ada tulis uh, manusia amat memerlukan tekanan untuk dia lebih cerdas, cergas dan cemerlang. Setiap memiliki keunikan-keunikan yang mengatasi orang lain. Sebagaimana analoginya ialah sebagaimana air dari kepala paip jika tak kuat tekanannya lemahlah air yang mengalir, jika kuat tekanannya terpancuklah dengan derasnya. Jadi memang kalau kita nak hadapi nak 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 kecapi sesuatu kejayaan yang lebih besar kita perlukan kita memang kena hadapi tekanan sebelum nak kecapi the uh, kejayaan. So adik-adik sekarang sedang di fasa untuk mengecapi kejayaan yang lebih besar di masa depan di adik, adik. Jadi ini semua ialah pengorbanan adik-adik. Jadi nasihat saya untuk SPM yang tak lama lagi ni hadapi dengan tenang, banyakkan uh, dekatkan diri dengan Allah. Uh, jaga hubungan dengan ibu ayah, cikgu, kawan-kawan semua and support each other. Adik-adik di asrama bersama kawan-kawan. Jadi korang kena saling membantu sama lain, saling menyokong, saling menasihati dan sebagainya. InsyaAllah saya itu sahaja saja. Okay, terima kasih Sarah. Sangat bermakna ya. Okay, seterusnya kita dengar uh, bagaimana Farid menangani rasa takut. Ya Farid? Silakan. Okay, terima kasih. Uh, saya ucapkan kepada Cik Ma. Okay, untuk menangani perasaan takut ketika exam. Normal. Sebagai seorang manusia yang normal, memang selalu setiap kali nak exam memang kita akan rasa takut tu. Tapi yang membezakan kita dengan orang lain ialah macam mana kita menangani rasa takut itu sendiri. Eh uh, bagi saya saya ada beberapa cara untuk saya tangani rasa takut tu. Dan cara saya yang pertama adalah saya bersedia dengan baik sebelum peperiksaan. Maksud bersedia dengan baik sebelum pada peperiksaan ni, contohnya daripada zaman sekolah dulu ataupun sampailah ke sekarang, saya di alam universiti, setiap kali saya ada exam, test, presentation atau apa-apa jua, saya cuba bersedia dengan baik maksud bersedia dengan baik ni saya bagi betul-betul faham tentang subjek tersebut ataupun kalau saya nak buat presentation saya betul-betul faham apa yang ingin saya ceritakan kepada semua orang dan supaya benda tu akan buat confident level kita akan meningkat uh, bila confident level kita meningkat ni barulah perasaan takut tu akan berkurang sebab perasaan takut dengan confident level ni memang hidup belakang angin sikit uh, maknanya katanya gitu kalau confident naik Perasaan takut ni akan turun. Kalau perasaan takut naik, confidence level kita akan turun. Sebab tu confidence level yang tinggi, penting untuk kita kurangkan rasa takut setiap kali kita nak exam ataupun apa-apa yang kita buat. Uh, dan satu lagi untuk kita sebagai dalam persediaan juga, kalau kita nak pergi exam, make sure peralatan-peralatan kita, contoh alat-alat tulis kita, calculator dan kalau ada macam apa-apa bahan yang boleh dibawa masuk, make sure kita make sure kita check dan kita cukupkan benda tu. Ha, jangan sampai tengok-tengok jawab lagi, gobal tak dok tengok, tengok jawab, kalkulator pula tak dok ni pinjam kalkulator orang. Se ha. so, kita akan gementar dah, so, akan nyusahkan orang lain blok. Ha, Amat negatifnya gitu. Dan uh, tips saya yang kedua adalah berdoa. Um, dan ni penting. Setiap kali kita takut apa yang saya akan buat, ada satu ayat ni yang saya amalkan daripada zaman sekolah sampai sekarang. Saya akan pegang dada saya saya sebut la taqaf wa la tahzan innallaha ma'ana jangan kamu takut jangan kamu bersedih sesungguhnya Allah bersama kamu saya kaburkan hati saya sendiri benda tu dan insyaallah benda tu saya rasa berkesan ia akan buat hati saya lebih tenang dan akan buat saya akan bawa kepada tip saya yang ketiga iaitu berserah kepada Allah yang Maha Esa ya tu tiga benda yang penting kita usaha doa dan tawakal tu Allah. Bertawakal lah kepada Allah. Tapi kalau kita nak berserah, janganlah kita berserah saja. Jangan kita tinggal yang pertama dan yang kedua iaitu usaha dan doa. Ni dok tengok kawan kita dok saja contohnya. Tengok kawan kita nama Amin dok saja. Ming buat apa Ming dok saja je. Doa aku berserah dah pada Allah, aku tawakal dah dia kata. Tak apa, boleh ajak awak nanti. Dia boleh gitu. Ha, dia nak bertawakal pada Allah, nak berserah kepada Allah ni Perlu usaha dan perlu doa. Barulah kita berserah kepada Allah. Supaya hati kita tenang dan kita bergantung harap kepada Allah sendiri. Dan satu lagi tips yang saya selalu amalkan. Daripada zaman sekolah sampai lah sekarang. Sampai ke pagi tadi. Pagi tadi saya ada Waiva final, final year project saya. Saya juga amalkan benda ni. Uh, setiap kali saya ada something important yang akan saya buat dalam hidup saya. saya akan Kalau saya duduk jauh, saya akan call mak saya saya akan minta top restu daripada mak saya. Start daripada zaman sekolah dulu lagi. Setiap kali sebelum paper, saya akan call mak saya, mak. Uh, amba nak exam yang gini, Minta top restu dengan mak lah. Amba nak exam. Agak mak maaf belakang lah, salah amba belakang semua. Benda ni penting bagi saya. Sebab restu dan berkat daripada seorang ibu dan seorang bapa ni penting untuk hidup kita. Dah. Benda tu kalau boleh cuba amalkan lah. Dan juga sama macam Sarah, Sarah Kabar tadi, macam mana mak ayah kita macam itulah juga cikgu kita. Contohnya bila biasanya sebelum kita menjalani peperiksaan SPM, pihak sekolah akan buat satu program Pohong Restu daripada guru. -guru. Saya masih ingat lagi benda tu pihak sekolah buat dekat surau dulu. Jadi kalau lah pihak sekolah ada buat lagi benda tu uh, untuk SPM akan datang, cuba uh, cuba ambil benda tu sebagai medium untuk kita berdamai untuk kita minta maaf dengan cikgu-cikgu kita janganlah masa tu kita salang minta maaf gitu Minta maaf dengan sepenuh hati kita. Kalau kita ada rasa kita buat salong je aku tu, minta maaf dengan sepenuh hati kita. InsyaAllah. Macam pengalaman saya sendiri masa tu yang membuatkan hati saya tersentuh masa tu. Uh, cikgu Zaid ataupun sekarang Dr. Zaid lah. Masa tu Cikgu Zaid mengajar saya sajak kimia dan masa tu Cikgu Zaid tengah menyambung pengajian peringkat PhD di UKM. Masa dia mengajar tu saya, saya ternampak dia pakai tie clip uh, UKM masa tu Saya dekat bawah cikgu Zaid, uh, cikgu uh, Kalau saya nak beli tie clip tu, uh, kat mana boleh beli cikgu saya kata Saya kata tie clip ni ada kat UKM je dia, dia kata, tak boleh beli dengan dia kata Lepas tu saya pun macam oh, okey sebab saya memang berminat nak kumpul benda tu Tapi masa saya bersalang dengan dia masa Madlis Pohong Restu tu Dia cabut tie clip, Dr. Cikgu Zaid cabut tie clip yang dia pakai tu pasangkan dekat tali leher saja dan benda tu buat saya rasa macam benda ni bukan bukan hanyalah satu taklik tapi benda ni lah satu harapan yang diletakkan oleh seorang cikgu kepada saya benda tu yang saya rasa dululah dan alhamdulillah cikgu Zaid pun dah jadi Dr. Zaid sekarang dah habis menyambut uh, pick up ngejang PhD dan satu lagi sebelum saya tamatkan yang saya punya ni uh, cuba berdamai dengan orang-orang yang sekeliling kita kawan-kawan kita dok kira lah kawan-kawan kita cikgu-cikgu ataupun uh, orang yang kita kenal semua cuba berdamai dengan dia orang sebab hati kita ni payah nak tenang selagi mana kita bermusuh lagi kita selagi mana kita ada masalah dengan orang lain hati kita payah nak tenang jadi untuk kita atasi masalah takut masalah stres ni cuba berdamai dengan orang lain okey saya rasa tu je daripada saya untuk untuk macam mana cara untuk menghadapi perasaan takut sebelum exam ni terima kasih Okay, terima kasih ya Pak. Terima kasih ya Farid. Okay, uh, seterusnya kita dengar pula uh, bagaimana Farud menangani perasaan takut untuk menghadapi peperiksaan SPM. Okay, disilakan Farud. Okay, ya, terima kasih Cik Um, okay. Um, macam kalau exam pun saya sekarang pun saya pun masih lagi takut untuk so, menghadapi exam apa-apa So perkara tu memang perkara yang bukan luar biasa lah kita, kita semua memang Sebab exam ni Bagi kita benda yang penting kan benda yang memang, Dia Dia adalah satu benda yang menentu kan kita punya masa depan Dan orang menaruh harapan ke kita, cikgu-cikgu kita Kita punya parents, kita punya everyone Ada macam hopes on, ada expectations kepada kita So It's no Dia bukan satu benda yang luar biasa lah yang kita takut So sebenarnya tak perlu risau Pasal kita takut Tapi macam mana nak tangani um, Saya rasa Farid dan Sarah dah banyak um, Dah banyak cerita Perkara-perkara yang Perkara-perkara uh, tentang Secara ibadah dan secara spiritual Dan secara sosial macam kita kena berdamai dengan orang Lepas tu kita kena maafkan orang kita kena ambil restu hmm, Lepas tu kita kena Banyakkan ibadah So um, saya rasa um, Poin-poin dekat situ Dah lengkap dah Jadi saya nak tekankan dari segi Masa ambil exam tu sendiri lah Macam mana nak um, Kurangkan rasa takut Untuk ambil exam Satu macam Farid dah cakap tadi um, Kita kena yakin Dengan kita kena bersedia bila kita tak bersedia ni, memang confirm-confirm kita akan takut. Sebab kita tak tahu. Bila kita tak bersedia, dalam kepala kita memang akan macam-macam. Akan fikir, okay, as in, nanti soalan keluar macam mana, nanti macam mana. Ni macam mana, ni tu. Sebab kita tak bersedia. So dengan kita bersedia, kita punya otak kurang bercelalu. Sebab kita dah tahu dah apa nak expect. So, persediaan ni macam biasalah. Bukan dari segi pembelajaran je, tapi dari segi peralatan. Kan? Dari segi mental. Okay, kita bersedia tak nak menghadap. Dan yang penting pasal persediaan ni adalah kita kena yakin dengan kita punya persediaan. Bila kita tak yakin dengan kita punya persediaan, kita still akan takut sebenarnya. So, kita tak boleh usaha-usaha-usaha tapi last-last kita rasa macam tak cukup lagi usaha. Kita kena usaha lagi, kena usaha lagi macam tu. Kita kena bila dah dah sampai satu tahap yang macam dah sehari sebelum exam tu kita dah kena yakin dah okay kat sini saya dah usaha sebaik mungkin dan saya yakin dengan usaha ini dan bila lepas exam pun kita dah kita dah habis exam pun kita kena yakin yang kita dah lakukan yang terbaik sebab saya sendiri dan adalah rakan-rakan saya pun bila lepas exam tu dia macam contoh dia silap jawab something kan macam um, macam selalunya macam kalau exam kan kat belakang ada macam soalan kan Lepas tu ada orang yang tak perasan kat belakang ada soalan Lepas tu lepas exam baru macam eh kau dah kau jawab ke yang soalan yang kat belakang So macam eh ada soalan yang kat belakang uh. So benda-benda macam tu efek kita punya mental Jadi um, Itu membawa saya kepada poin yang seterusnya iaitu Kurangkan bincang tentang exam yang dah lepas so bila kita bincang pasal benda-benda tu kita akan jadi lagi, lagi rasa takut dan kita akan bawa kepada exam yang lepas ni sebab saya faham saya pun macam tu bila saya fikir okay ada satu soalan ni silap buat lepas tu nanti saya akan fikir lah pasal benda tu nanti exam pernikahan Islam saya fikir pasal eh hmm, exam ni saya fikir pasal bahasa Melayu uh, jadinya Uh, tiga benda tu lah. Kita kena yakin dengan kita punya usaha dan lepas kita dah berusaha, kita kena yakin yang kita dah usaha dan akhir sekali, kita kurangkan bincang tentang benda yang dah lepas. Okay, itu je. Terima kasih. Okay. okay. Terima kasih Farouk. Okey, eh uh, Cik Ma rasa perkongsian daripada ketiga-tiga ahli panel tadi uh, memang uh, sangat bermanfaat ya. Eh uh, tip-tip yang diberikan uh, boleh uh, digunakan untuk calon-calon SPM yang akan menghadapi peperiksaan SPM pada 22 hari bulan nanti. Okey, uh, selain daripada soalan yang Cik Ma berikan kepada ahli-ahli panel kita pada malam ni, okey Cik Ma sangat berharap eh Uh, para penonton uh, YouTube live ni uh, boleh sertakan soalan. Okey, sertakan soalan di ruangan uh, chat live tu. Ha, uh, kalau nak tanya apa-apa kepada abang-abang dan kakak Sarah ni Boleh tulis sahaja soalan tu dekat live chat tersebut ha, uh, Nanti akan ada uh, ting yang baca ha, uh, Okay akan ada ting yang baca dan ting akan pass pada kami Okay so adik-adik boleh tanya ya Sementara menunggu soalan, Cuk kita tengok ada soalan. Okey. Kita ada soalan eh ya, ahli daripada Adam Sahmi. Okey, daripada kita punya KP ni, Adam Sahmi. Okey, dia tanya, okey tak untuk stay up seminggu sebelum exam? Okey, just just tak fikiran. Ha, just just fikiran tak? Ha, dia tanya. Okey, boleh siapa-siapa pun boleh jawab. Kita ada tiga soalan setakat ni. Uh, okay, saya cuba jawab lah. untuk soalan daripada Adam Syahmi. Ya. Okay, soalan dia. Kal, uh, boleh ke tidak Kita stay up seminggu sebelum exam. Boleh menjejahkan fikiran kita ke ataupun tidur? Okay, uh, soalan ni jawapan dia uh, macam sama yang saya bagi tips ketika Uh, mengulang kaji seminggu sebelum peperiksaan. Uh, kalau kita kalau kita rasa kita ni kuat dan boleh untuk buat mendatu dan disebabkan oleh kita tidak prepare awal-awal, insyaallah boleh. Tapi kalau untuk langkah berjaga-jaga, kalau boleh elakkan untuk seminggu sebelum peperiksaan, not stay up pukul 1 pukul 2 cukup jangan sampai subuh dok tidur lagi sebab apa sebab mengulang kaji pelajaran dan dan jangan sampai uh, buat benda yang saya pernah buat dulu iaitu study uh, study sampai ke pagi dan dok tidur terus masuk ke dewan exam. Masih tu uh, sebab benda tu boleh menjejaskan fikiran kita boleh buat kita jadi blank. Uh, kita tiba-tiba tengah-tengah jawab jawapan dia kita tahu sebenarnya tengok soalan tu tapi tiba-tiba kita blank kita nak mari jawapan dia sebab otak kita mental kita tengah berada dalam keadaan lemah masa tu dan jangan sampai kesihatan kita juga terjejas macam saya cerita tadi jangan sampailah kena migraine tahap yang betul-betul teruk sampai kan memang orang tu tengok tengok kertas soalan tu pun tahap migraine yang teruk tu macam saya pernah kena dulu saya jawab soalan sempat jawab sikit je berlari keluar dewang Mutoh sebab my Saya duduk balik cuba jawab lagi, keluar balik mutah. Lepas kali saya ambil kata jawapan saya saya tauk kat depan, saya beritahu kat pengawas perniagaan masa tu, saya memang dok mampu dah nak jawab, saya terpaksa. Saya terpaksa tarik diri daripada paper tu sendiri. Jadi apa yang kita telah study masa tu macam saya rasa kalau kita study untuk jawab perniagaan pada tu dah jadi sia-sia. Sebab kita study dok tidur, tapi bila kita nak luahkan balik dalam perniagaan kita hadapi masalah macam tu. Uh, kalau boleh elokkanlah pendapat saya. Okay, terima kasih. Agak menjawab soalan. Okay Adam. Cik Mak. Uh, harap. Daripada iya. Yeah, ya. Yeah. Harap tambah. Nak ha, tambah sikit. Okay boleh. Uh, mm -hmm. Bagi saya lah daripada stay out ni pendapat individu. Tapi bagi saya, saya lebih suka cara tidur awal dan bangun awal. Bagi saya tu lagi efektif untuk study before subuh tu. And masa tu sangatlah fresh. Uh, macam rasa macam segar je macam tidur dah cukup and kita mulakan pagi kita dengan uh, study and then solat subuh and uh, kita punya aktiviti tu macam berjalan okey je tak mengganggu kita punya tidur tak efek kita punya life the next day. Okey tu daripada saya. insya okay terima kasih Sarah. Far, uh, Faruk nak tambah ke atau nak ke next soalan? Uh, boleh teruskan. Okey, kalau tak kita okey. Okey, so, uh, soalan seterusnya daripada Fidai Hadi, uh, macam mana kalau orang jenis suka study solo? Uh, macam mana dia kata iranya? Kalau dia ni jenis yang suka study solo. Okey, boleh siapa nak tolong jawab? Uh, okay okey, saya ambil peluang untuk jawablah. Ah uh, soalan daripada Fidai Hadi iaitu Ah, terima kasih bagi soalan. Macam mana kalau orang jenis suka solo study? Okay, so um, sebenarnya study ni terpulang lah sebenarnya. Um, apa ikut keselesaan kita lah sebenarnya. Tapi sebenarnya um, apa yang saya tadi cuba nak sampaikan ialah um, bila bila buat itu dah suntuk, bila dah tak cukup masa, bila dah dalam seminggu macam tu um, dia agak kurang efektif lah kalau kita Study bersendirian Sebab apa? Sebab Kita Bila kita study bersendirian ni Berbanding dengan kita bersedih bersama Kita kurang um, Kurang sharing ilmu Dan kurang ber, Ilmu kurang nak berkembang Kita kurang uh, input Apa yang kita baca sendiri tu Yang tu je lah kita dapat Tapi bila kita berbual dengan orang Bila kita berbincang dengan orang Uh, pada pendapat saya kita akan dapat lebih banyak lah tapi uh, betul lah uh, sebenarnya study ni ikut kita punya ikut keselesaan kita sendiri lah kalau kita tak selesa untuk study beramai-ramai tak apa boleh study sendiri cuma pada pendapat saya um, dalam masa yang singkat tu ialah lebih efektif lah kalau kita study beramai-ramai terima kasih Okey, terima kasih Farud. Uh, kita ke soalan yang ketiga eh. Uh, daripada Sarah Fatini. Okey, Sarah Fatini tanya, kalau dapat soalan bocor, patut percaya atau tidak? Okey, siapa nak jawab? Okey, soalan daripada saya... Sarah. Ha, ah, saya. Uh, saya ada baca, saya tengah buka apa komen dekat uh, YouTube. Saya apa Amin Ashraf, kalau cik Mai ingat lagi Amin ada reply uh, dekat orang yang tanya tu, Amin kata anggap je soalan bocor tu sebagai latihan. Kalau ada masa buat, kalau masuk rezeki. Jadi saya memang setuju lah dengan uh, dengan point tu. Kalau soalan ramalan ke soalan bocor semua tu memang uh, tak salah pun untuk percaya tapi jangan sampai awak study the question je. Soalan yang bocor tu jawab fokus. Tak boleh macam tu. So just seorang dalam bocor macam sekarang ni kan dah bawa dia dah boleh bawa phone pergi uh, apa asrama. So memang banyaklah kan dapat input-input daripada luar, sebab seorang bocor lah, seorang ramalan lah apalah. So gunakan tu sebagai latihan lah macam okay tengok tak okay pasal ni dah study. So kalau ada antara seorang ramalan tu yang awak belum awak tak clear macam tak berapa faham lagi bolehlah bincang kawan-kawan ke bolehlah buka buku sikit tengok oh ya yeah, ya yeah, ingat-ingat lah macam tu lah. So gunakan uh, apa soalan-soalan tu sebagai latihan. Okey, terima kasih Sarah. Okey, alhamdulillah, thank you Amin. Uh, tolong reply dalam uh, YouTube live. Okey, walaupun tak dapat bersama kita uh, dalam sesi live ni, uh, masih lagi uh, boleh jawab-jawab dalam YouTube ya. Terima kasih semua. Okey, uh, untuk soalan seterusnya Uh, individu dirahsiakan katanya ha. Kalau sekarang ni Kan musim PKP Macam mana nak kekalkan Momentum nak study Susahlah uh, katanya individu tersebut Okay ada siapa-siapa nak jawab uh, Okay Assalamualaikum Untuk uh, Soalan berkaitan dengan PKP um, Yang membawa maksud saya rasa pembelajaran di atas talian lah uh, Bagi saya Memang saya dah Saya dah pernah merasa Pembelajaran atas talian pada waktu persekolahan dulu Dan saya merasakan cabaran yang Calung SPM yang akan hadapi pada tahun ini Dengan cabaran yang kita orang semua hadapi dulu Mungkin agak berbeza Disebabkan pandemik, PKP dan semuanya Tapi saya penuh lalui pembelajaran atas talian ni sewaktu saya di peringkat universiti iaitu pada semester lepas dan juga semester sekarang ni okey jujur saya akui memang susah untuk untuk kita cope dengan pembelajaran atas talian ni sendiri macam saya pada semester lepas saya hampir-hampir uh, nak tangguh semester kerana pembelajaran atas talian disebabkan oleh masalah capaian internet semua di kawasan rumah saya dan masa tu uh, saya punya lecturer ada call saya dan dia cuba nasihat saya dengan baik dia cakap boleh lagi usaha boleh lagi boleh lagi dia kata tapi saya memang betul-betul tengah down masa tu tapi disebabkan pengharapan orang lain yang letakkan ke atas diri saya saya rasa macam okey aku cu aku akan cuba usaha sikit lagi kita tengok macam mana dan apabila saya letak mindset tu dalam kepala saya saya letak apa jua yang datang, apa jua masalah, apa jua halangan yang akan datang untuk saya pembelajaran atas talian ni, saya akan cuba hadapi. Contohnya masalah paling besarlah... Internet sendiri. Internet memang masa tu, sahabat-sahabat saya memang tahu yang saya banyak berhijrah ke rumah orang lain, hidup sejik kat, hidup kat sejik seorang-seorang sebab nak layari internet untuk kelas atas talian. Tapi lama kelamaan saya cuba berbagai berbagai jenis telco sendiri dan akhirnya saya dapat tahu bahawa satu telco ni iaitu Yes mempunyai uh, rangkaian internet yang saya rasa agak okey lah di kawasan rumah saya dan apabila saya dapat benda tu saya Alhamdulillah saya boleh belajar daripada rumah je dan okey tu kalau kita ikut kira masalah internet masalah internet ni memang memang susah tapi kalau boleh cuba kita atasi benda tu dan masalah yang seterusnya bila kita pembelajaran atas talian ni fokus fokus memang sesuatu yang agak sukar kita nak buat bila kita belajar atas talian ni tapi insyaAllah cara dia yang first bila belajar atas talian ni kelas online ambil kursi, ambil meja buka buku satu, pegang pen satu jangan belajar atas talian tapi kita duduk bagi atas katil Duduk barang yang teratis sambil tengok lecturer ataupun cikgu-cikgu mengajar Cari kursi, cari meja, buka buku, pegang peng satu, catat Apa yang cikgu bagi tahu, apa yang siapa-siapa yang tengah mengajar tu bagi tahu semua Cuba catat, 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 catat Dan habis tu kita baca balik, kita cuba faham balik Kita ingat balik, kita recall balik apa yang cikgu ajar Kita ingat balik apa yang cikgu ajar ni dan Kadang-kadang pembelajaran atas talian ni juga boleh bawa, bawa manfaat kepada kita sebenarnya Sebab kita dapat Biasanya macam uh, student calon SPM 2020 sekarang Boleh pegang form masing-masing kan Jadi apabila ada masalah Ataupun uh, kita tak faham something Dan waktu tu kita tak dapat capai cikgu ataupun kawan-kawan kita Kita boleh rujuk kepada internet Untuk kita fahamkan sendiri masalah tu Tapi dalam masa yang sama Jangan terlalu ikut internet Rujuk balik kepada cikgu Rujuk step-step yang cikgu ajar Contohnya paling yang yang paling tu ni matematik, additional matematik ataupun matematik moden. Contohnya kat internet biasanya dia akan ajar step-step yang lain. Tapi kalau boleh ikut step-step yang cikgu ajar sebab cikgu-cikgu ni lah yang tahu macam mana pemeriksa, pemeriksa ketah tu sendiri. Ha, tu daripada saya. Mungkin kawan-kawan saya ada nak tambah sikit. Terima kasih. Okay, terima kasih Farid. Okay, uh, kita Alu Alukan kedatangan, uh, kedatangan Tuan Pengetua, Tuan Haji Muhammad Khairi Pemuda uh, dalam sesi live kita pada malam ni Okay, semak, semalam Tuan Haji join uh, Google Meet kita Okay, uh, kita teruskan kepada soalan seterusnya Cik Ma nampak sini, uh, Cik Ma macam berminat sangat dengan soalan yang uh, Diberi oleh salah seorang, uh, anak murid Cik Ma ni Okay, ni yang uh, calon SPN 2021 eh, dia tanya uh, macam mana kalau ada orang uh, yang downkan kita, uh, macam dia kata eh, kau ni study bukan pandai pun. So, apa cara terbaik untuk kita hadapi orang sebegini? Ha, okay. Boleh, siapa nak jawab? Um, Sarah nak jawab? Oh, okay. Um, Sarah, um... boleh jawab? Sarah? Atau Farid? Saya orang jawab. Uh, follow, Oh, okay. Si. <laughs> okay. uh, soalan daripada Aisyah. Eh. Macam mana kalau ada orang dalamkan kita? Macam, eh, kau study bukan pandai pun. So, apa cara terbaik? Cara yang terbaik ialah... Okay, saya faham lah benda ni. Sebab... Saya sendiri pun... Uh, orang... Saya seorang yang senang terpengaruh dengan kata-kata Bila orang cakap sikit pun saya dah boleh macam dan macam oh betul lah apa dia cakap ni betul lah dia ni cakap macam ni Tapi yang tu dah Yang tu kita kena berbalik kepada pendirian kita lah Kita SPM ni bukan sebab dia Kita ambil perbiasaan Bukan sebab kita nak banggakan orang lain Dan kita belajar Bukan untuk orang lain Kita usaha ni untuk diri kita Dan Bila kita tahu yang kita buat ni bukan untuk orang lain Kita buat ni Um, sebenarnya masa SPM dulu ramai yang cakap macam okay kita buat ni kena untuk parents kita belajar kena untuk parents dan kita belajar untuk mesti nak banggakan cikgu-cikgu tapi sebenarnya itu mungkin betul tapi yang paling penting adalah kita buat sebab kita untuk kita sendiri sebab SPM ni bukan untuk orang lain bila kita dah boleh insya Allah nanti semua dah berjaya semua dah ni um, bukan sebab bila kita dah berjaya nanti kita tak fikir orang lain tak fikir pun pasal kita orang lain tak fikir pun oh kau SPM kau dulu bodoh kau dulu tak belajar ni ni semua kau bukannya pandai sangat pun dulu orang tak fikir pun pasal benda tu so kesimpulannya kita bila kita belajar kita fikir kita belajar ni sebab kita dan kita belajar ni sebab kita punya masa depan sendiri bukan masa depan orang lain Sarah ada tambah. Terima kasih. Okay, saya tambah sikit. Um, uh, dia cakap eh kau study bukan pandai pun. Okay, so saya boleh bayangkanlah situasi tu. Jadi apa kata uh, adik uh, awak proofkan dekat orang tu yang awak boleh. So daripada awak anggap benda tu negatif, keep it as a positive vibes uh, untuk uh, yourself. So itu saja. Okey, Faruk dan Sarah. Okey, uh, kita tengok lagi satu soalan. Okey, uh, ada dua lagi kat sini. Ya? Okey, kalau sekarang ni kan musim PKP. Study group macam mana ya? Kalau buat Google Meet, ramai-ramai okey ke? Atau bilangan yang efektif untuk buat study group? Hmm. ada siapa nak jawab? Uh, saya, saya jawab. Um, bagi okay, saya, uh, Google ramai-ramai ataupun ada bilangan yang efektif. Sebenarnya, dia tak kisah asalkan semua yang join the group tu uh, ada the willing untuk study. So bila semua ada semangat nak belajar tu, tak kisahlah 30 orang ke 20 orang ke uh, apa dia study group akan jadi efektif. Jadi tapi kalau nak lagi efektif, lagi bilangan lagi sikit lagi lah efektif kan macam pecahkan pada grup yang kecil-kecil macam dalam satu kelas ada 30 orang. So pecahkan kepada tiga grup. 10 orang satu grup. So buat Google Meet. So discuss uh, about any topics. So mungkin tu yang lebih efektif bagi saya. Okay, ya, ada yang nak tambah mungkin. Tak ada yang tambah, tak ada. Okay. Okay, tak ada ya, tak ada yang tambah. Okay, terima yeah. kasih Sarah. Yeah. Okay, uh, kalau kat sini uh, Last lah soalan daripada pelajar Daripada adik-adik Okay, kita tengok daripada Teku Daim Katanya adakah bagus untuk study waktu riadah uh, Maksudnya waktu riadah tu dalam pukul 5.30 ke atas dah kan uh, Ada siapa nak jawab? Saya nak jawab Hari je <laughs> eh, jawab Oh, <laughs> Farid ke saya Farid? Farid nak jawab Saya jawab Um saya rasa, uh, terima kasih bagi soalan uh, Saya rasa tak sesuai lah um, Belajar waktu ada Sebab Sebab apa kalau Contoh kalau berada dalam um, apa, uh, SPM 2020 sekarang berada dalam Condition berada dalam sekolah kan Especially dalam sekolah uh, Rasa macam tak sesuai lah Kalau masa beriada tu kita Isikan dengan study Sebab prep dah boleh study Pagi pun dah boleh study uh, study pagi and then prep petang pun study and then malam prep malam pun kita study so kat dah tak ada macam macam uh, perlu rehat lah And then rehat yang paling efektif adalah riadah kita kena beriadah jugalah Farid ada apa-apa tambah? Uh, saya ni setuju dengan Farouk sebab Uh, otak kita ni perlukan rehat sebenarnya dalam masa kita study pun kalau masa yang saya rasa paling dok sesuai untuk study waktu riadah lah petang sebab kalau saya saya sendiri pun pernah cuba untuk study pada waktu petang memang man masa tu otak kita berada dalam keadaan yang paling saya rasa dok lah untuk study study dok masuk masa tu baik kita rehat dan kita tenangkan otak kita dengan jalan-jalan sekitar kawasan ke ataupun kalau rasa macam penat, mungkin boleh duduk kat bilik. Buat something else daripada selain daripada study. Okay, terima kasih. Saya tambah sikit. Uh, memang saya setuju dengan Farid dan Farouk. Memang waktu riadah tu ialah waktu untuk kita rehatkan diri kita. Rehat yang dimaksudkan tu, uh, rehat tidak semestinya tidur. And Rehat tu ada orang uh, dia rehat dengan cara baca buku, baca buku cerita. Ada orang baca novel. So, tak kisah macam mana cara diri masing-masing. Tapi gunakan masa riadah tu sebaik-baiknya untuk rehat. Rehat daripada dunia belajar tu sekejap. Sebab masa lain pun kita memang fokus untuk belajar je. So, waktu riadah je lah waktu yang terbaik lah untuk kita rehat ataupun hidup uh, luar, uh, lari sikit daripada dunia belajar tu. Mungkin ada yang suka jalan-jalan pusing sekolah sambil saya main dengan kawan ke, uh, jogging. So, itu atas masing-masing. Uh, okay, And terima kasih Cik Emma. Okey, terima kasih semua. Okey, uh, Cik Mah harap uh, jawapan daripada panel-panel kita tadi uh, boleh menjawablah semua soalan-soalan yang dikemukakan oleh adik-adik. Okey, terima kasih. Uh, kalau ada lagi, uh, jangan segan untuk tanya. Uh, kalau tak ada, kita uh, pergi ke soalan Cik Mah yang seterusnya. Okey, uh, soalan ni Cik Mah tujukan dulu untuk Farid. Eh. Okey, Farid. Uh, apa perasaan Farid? Bila Hmm, masa tu 2000 Masa Pengumuman uh, result SPM uh, 2015 eh, Ustaz Johar uh, Panggil nama Farid Untuk naik ke pentas Apa perasaan? Kita tengok daripada Farid dulu uh, Sebab uh, Farid ni Yang cik Ma kenal um, Dia daripada Awal-awal pemulaan tu uh, Kami tak nampak sangat Okay Tak nampak sangat uh, Dia punya SPM tu Yang boom, Aa, naikkan Farid tu. Kalau Cik Ma masa tu memang mengalir hati lah tengok bila Ustaz Johar panggil Farid tu. dengan naik dengan mok masa tu dah silap macam Ma ingat lagi. Farid naik dengan mok masa ni. Kan Farid? Ya yeah, betul Cik Saya naik dengan mok saja. Cik Ma. Okay. Okay, uh, disebabkan... Ha, ah, yeah. ya, uh, Farid disebab... boleh uh, cipukan. Oh, saya disebabkan Cik Ma tanya soalan ni okay, Saya ambil peluang ni untuk saya ceritakan sedikit lah Pengalaman peribadi saya lah Pengalaman yang saya rasa memang Saya tak akan lupakan sebab bila-bila lah Antara saya rasa perubahan yang saya buat hampir 100% perubahan untuk diri saya sendiri okay, Untuk makluman semua sebenarnya memang macam Cik Ma akan bawa di saya ni adalah pelajar yang biasa-biasa je kat sekolah Memang Memang result saya pun biasa-biasa je Kadang-kadang atas pagor je Kalau untuk matematik tambahan tu sendiri Saya masih ingat sampai sekarang Saya pernah sebelum pada SPM Saya pernah lulus sebanyak dua kali sahaja Untuk matematik tambahan Iaitu pada kedua-dua trial Trial SBP dan juga trial JPNT Tu pun lulus atas pagor 40 lebih je dan uh, giza matematik tambahan yang paling teruk saya pernah dapat sebanyak 7 per 100. Saya ingat sampai sekarang. 7 per saya pernah dapat untuk matematik tambahan. Dan untuk subjek-subjek elektif lain pun purata yang biasanya saya dapat C, D, kadang-kadang dapat B. Dapat B tu pun saya betul-betul betul-betul syukur dah masa tu. Dan masa tu sekali saya saya terfikirlah kan Apa nak jadi dengan adik saya kan Sepanjang lima tahun saya duduk sahuk Daripada tingkatan satu sampai tingkatan lima Berbanyak duit dah mak saya habiskan untuk saya Berbanyak masa dah saya habiskan dah kan saya nak Sia-siakan semua benda ni And one day saya Saya ada keinginan dan juga satu motivasi yang Yang saya rasa motivasi tu saya dah pernah rasa dah Walaupun sekarang ni saya tak rasa dah benda tu Tu motivasi yang paling kuat Saya pernah rasa Sebab Masa tu saya memang tu Tengah main-main Tengah Memang tengah lagu lah Orang kata Dan masa tu Saya Tetap benda tu Terdetik dalam hati saya Secara tiba-tiba Ya memang Memang uh, Ustaz Johar banyak kali Pernah panggil nama saya Tapi Biasanya Panggil nama saya sebab Doktor rumah yang subuh Lembak-lambak ke bayi penang untuk kadang-kadang Untuk dirotang Ustaz Johar Sebab doktor rumah yang subuh Itulah biasa Ustaz Johar panggil nama saya Biasanya Tapi Untuk pengumuman Keputusan SPM ni Saya rasa totally Satu benda yang different Another level lah saya rasa Saya rasa Masa tu saya sangat Terkejut Dan saya sangat Macam mana saya nak kata Saya tak dapat nak gambarkan Macam mana perasaan bahagia dia tu Bila saya dapat pegang tangan mak saya sendiri yang banyak berkorban untuk saya dan saya dapat bawa mak saya ke atas pentas sama-sama ambil keputusan dengan saya Itu adalah satu perasaan yang paling bahagia saya pernah rasa dan sampai sekarang saya ingat benda tu sebab saya rasa macam benda yang mak saya buat kat saya selama ni worth it bila saya cuba berusaha gini dan uh, sebab tu saya kabar tadi Selain daripada usaha Benda yang penting adalah restu Restu ibu dan bapa kita Dan juga restu daripada para guru kita Minta maaf lah dengan mak kita Dengan ayah kita Dengan cakap-cakap guru kita Jika kita ada salah Dan saya cerita kat awak semua ni Bukanlah bermaksud saya nak katakan yang Tak apa walaupun kita dok berusaha sekarang ni Masih masih awal lagi dok Dok tapi kalau awak semua rasa dah terlambat untuk berusaha, percaya cakap saya, dok pernah terlambat. Jangan pernah rasa terlambat untuk berusaha, untuk berubah. Kalau awak always rasa terlambat, hmm, dah terlambat lah ni aku nak berusaha, nak berubah. Sebab bila kita nak berubah? Jangan pernah rasa terlambat untuk berubah. Macam saya, saya rasa saya berubah pun dalam jangka masa yang singkat lah. Saya betul-betul pulung masa tu sebab tu lah siapa ke migraine semua tu sebab masa tu memang jangka masa yang singkat dan kalau saya mampu buat benda tu insyaAllah awak semua pun mampu buat benda tu. Mana-mana pelajar yang rasa dah singkat masa yang untuk berubah jangan. Jangan ikut benda tu. Percaya yang masa yang awak ada sekarang ni cukup untuk awak berubah ke satu tahap yang lebih baik. InsyaAllah. Cuma perbaiki diri, perbaiki akhlak insyaAllah. Sebab suka untuk saya petik satu kata-kata daripada Habib Umar bin Hafiz. Yang kata-kata yang saya pegang lah selama ni. Orang yang tinggi adab walaupun kekurangan ilmu itu lebih mulia daripada orang yang banyak ilmu tapi kurangnya adabnya. Benda ni yang saya pegang selama ni dan saya cuba imbangi adab dan ilmu. InsyaAllah. Terima kasih. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih Farid. Okay, Cik Mai ingat tu Farid. Memang sangat ingat lah dalam uh, ingatan ni. Okay, Farid antara yang menyentuh uh, perasaan guru-guru uh, pada hari uh, ambil izak tu. Okay. Uh, Farouk, okay Faruk, kongsikan sikit uh, perasaan eh bila uh, Sok Johan sebut uh, nama Faruk yang dapat semua A. Ha, apa perasaan masa naik pentas tu? Okay. Silakan Farah. <laughs> um, terima kasih Ma. Um, um, saya start masuk sahut uh, masa saya form 4. And saya mengaku masa tahun form 4 tu macam saya susah nak sebab saya tak pandai cakap Terengganu <laughs> Lepas tu saya macam budak KL, Selangor Lepas tu saya seorang Jadi ni macam susah sikit nak bergaul dan um, Lepas tu macam malu-malu, lepas tu tak tahu, tak tahu apa um, Tak tahu nak cakap dengan siapa but um, Honestly, the form four year was quite a tough year for me lah. It was a year yang macam I wanted to give up and I wanted to like, I wanted to leave the school lah. I wanted to go back to Selangor. <laughs> I don't think I told Ada jumpa you all. Cik Ma tak hari tu masa tu? Ada jumpa Cik Ma tak? Uh, Atau jumpa ke Cik Lee ke siapa? Rasa macam ada it. Tapi masa tu, um, bila nak give up, bila nak, when I told my parents that I didn't want to stay in the school anymore, Mm -hmm. um, masa tu ustazah Masa tu pengetua Pengetua ustazah uh -huh. um, Masa pengetua pada tahun tu lah uh, Dia banyak um, Banyak bagi Persuasion Dan dia banyak bagi Nasihat lah macam Okay tak apa And She helped me a lot lah Through the Through the form Through the following year Sebab so, masa tu form 4 nak lah habis lah And I wanted to leave Myseh Form Five, I wanted to go back to Singapore, Form Five, but I didn't. So I was um, no, You <laughs> stay there. So there um, some But um, I guess the Form Five year too. It was even though it was hard and it was like it wasn't the best year. Macam I i Form Five ni memang studies Lagi-lagi yang macam um, Macam jauh daripada rumah Lepas tu um, Macam tak ada support system ke macam tu Jadi memang susah lah nak Lagi-lagi duduk asrama Lepas tu nanti balik Rasa macam rindu, homesick semua Saya faham lah semua perasaan tu Lagi-lagi yang duduk jauh kan Tapi it's always good to find your support system And then um, Then try your best And um, in form five, say dasi macam I. If I were to look back at my past self, if I were to look back I was say form five blue, um, I think I realized that I didn't know young it was okay to fail. Sebab, um, I felt like the whole form five year to say pressured to be okay. Sebab. So that was a lot of pressure for me, lah. And that was also what made it hard for me to go through the form 5 year. Um yeah, so um it was a lot of pressure and then I but I tried my best and um My parents were there for me, and then, as I form five, I made friends, I made new friends, and I started talking to people, talking to a lot of people, and, um, and then I talked to my teachers a lot, and I talked to the pengetua a lot, and then I asked for advice, and like, how do I go through this? How do I go through that? And then it helped me Even though the form five year was hard, but it was worth it so uh, um, now i get to follow the path that i want to yeah so it was nice and it was very i was very grateful uh, to be able to um, get the results i wanted Okay Farouk So, taniahlah Farouk kan Dapat stay sampai habis exam Okay, dapat SRA Kan, Dapat naik bentar. So, berbaloi lah dengan segala pengorbanan tersebut kan So, tak Farouk? Yeah Okay, next Okay. Uh, next kita dengar daripada Sarah. Apa perasaan Sarah bila nama anda disebut dan dipanggil ke pentas? Terima kasih Encik Mah. Um, kalau saya pula, um, macam Farouk tadi dia ada masalah dengan dia punya pendidikan Islam. So saya, masalah besar saya memang English. Uh, memang dia, dah jadi macam anak sayangan se-SI lah. Kalau se-SI, uh, Cikgu Saiful Islam. Memang saya juga kena jumpa se sebab English saya memang teruk sangat. Memang kena hantar esay setiap hari kena buat esay. Orang lain tak kena tau. Macam tak semua orang kena dapat layanan yang special tu. So saya antara yang dapat layanan special tu yang kena buat esay setiap hari kena hantar and, so, and kena betulkan semua. So uh, bila dapat 9A memang saya punya VB okay. Oh sorry. Uh, okay, bila dapat bila dapat A in English, uh, bila dapat 9A maksudnya English saya pun A juga. So tu memang satu memang sangat gembira lah rasa macam puas sangat sebab saya antara orang yang tempuhi saat-saat susah tu untuk dapat A in English. Uh, tu by English, uh, tu dalam case English. Lepas tu kalau biologi pula ni memang subjek rumah saya lah. Biologi memang pernah dapat C 60, saya yang paling rendah. Dalam kelas masa tu biologi uh, Lepas tu cikgu Ain Cikgu Ain Siti Nur no. Ain Johari uh, Cikgu Ain Siap bagi saya buku Buku latihan tu untuk buat latihan uh, Macam bagi saya Macam bagi kebenaran untuk saya bawa balik Buku tu ke asrama Specialnya saya ni maksudnya betapa lemahnya Saya betapa Tak pandainya biologi sampai dapat layanan special tu Untuk dapat kebenaran Bawa balik buku tu pergi asrama eh, Sebab nak suruh saya buat latihan khatamkan buku latihan soalan-soalan pas SPM tu. Lepas tu memang bila ada feeling bila dapat 9A maksudnya biologi saya pun A dan English pun A. So memang rasa puas, saya rasa macam terima kasih kat cikgu-cikgu yang tak tak penat lelah lah, tak tak mengalah, tak putus asa pun untuk ajar saya yang yang susah sangat nak faham biologi and English ni. Ha tu je lah. So adik-adik semua pun tak lama lagi nak hadapi SPM. InsyaAllah ada masa lagi boleh Usah lagi selagi yang mampu Gunakan masa yang ada ni sebaiknya insya so. Allah Gambar tak Terima kasih Cik Mah Okay, terima kasih Sarah Kan Ada kenangan semua kan Macam-macam eh, kita korbankan Macam-macam yang kita usahakan Untuk dapat keputusan yang cemerlang eh. Apa-apa pun tahniah lah untuk kamu Yang dah berjaya dan adik-adik Yang kat luar sana, anak-anak eh. Anak -anak Cik Ma Yang kat luar sana, Usaha sayang, berusaha tengok abang-abang kamu macam mana kakak-kakak kamu tadi ceritakan bagaimana mereka berusaha untuk dapat keputusan yang cemerlang tu kan semua orang boleh berjaya Okay, Cik Masa ni lah soalan kita pada malam ni Okay uh, untuk ahli panel eh. uh, Bagaimana anda semua mengenal pasti minat dan hala tuju selepas SPM Okay boleh boleh je siapa-siapa nak jawab dulu sama ada Sarah ke Farud ke Farid ke. Ha, boleh. Silakan. boleh uh, sila. saya mula dulu. Uh, sila sila. Sila. Okey. Soalan tadi mengenai pasti minat Dan hari itu juga. Uh, sejujurnya masa saya form file saya sendiri tak tahu apa saya minat. Dan sekarang pun saya pun tak tahu apa yang saya minat Tapi sebenarnya minat ni uh, Minat ni penting tapi Apa yang kita tahu pasal minat ni dia akan berubah-ubah Saya ada kenal, saya ada kenalan yang um, Sekali program dengan saya uh, Nak pergi Jepun uh, Masa tu Dia kata dia apply je Sebab dia macam, oh sebab ada scholarship, so saya apply je lah Dia kata, And then as he went through the program, program tu macam susah. And then dia kata, oh sebenarnya tak minat lah. So then he went to another program yang fly pergi UK or something. And then tengok dia macam okay je. So kesimpulannya, um, minat ni kita tak akan tahu sebenarnya. Kita tak akan macam, kita tak akan tahu okay. Kita minat benda ni dan kita akan teruskan benda ni. Minat ni bila kita buat benda tu baru kita tahu kita minat ke tak kita tak boleh macam dengar daripada orang okay benda ni best lah, benda ni best pergi Jepun, best, best, best tapi selagi kita tak masuk, selagi kita tak alami benda tu kita tak tahu lah kita minat ke tak sebenarnya tapi apa langkah yang pertama kita boleh buat, kita boleh search lah dekat internet apa career path yang ada dan apa yang kita mungkin minat um, contohnya um, bagi saya yang program yang saya pergi Jepun ni, uh, nama dia Malaysia Japan Higher Education Program, MJHEP Ini saya search di uh, afterschool.my hmm. Afterschool.my ni dia macam ada banyak, dia ada, dia bukan, dia ada banyak macam uh, information tentang um, courses, lepas so, tu dia ada bagi, dia macam letak scholarship, apa scholarship ada semua So dekat situ boleh check lah, uh, nama dia afterschool.my Selain daripada tu boleh tanya sini-sini macam dia ambil apa dan apa pengalaman dia Tapi macam saya cakap tadi um, Just because kita dengar pengalaman orang tu tak semestinya benda tu um, Kita boleh pegang dan kita boleh okay pastikan okay yang tu yang aku nak Selagi kita selagi kita tak alami benda tu kita takkan tahu lah kita minat ke tak Jadinya nasihat saya adalah mencuba je Apply apa-apa, apply je bila dapat dan alami sendiri tapi kalau rasa tak minat tak apa Boleh cari benda lain pula So itu saja Okay, terima kasih Farud. Uh, macam mana dengan Farid? Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, soalan berkaitan dengan minat dan hal tuju. Hmm, sebenarnya menurut saya minat ni sebenarnya satu perkara yang subjektif sebenarnya. Satu perkara yang orang kata macam Farouk bagi tahu tadi benda yang boleh berubah-ubah. Kalau kita kalau kita lihat diri kita sendiri daripada kita tadika. Cikgu tadi katanya kita dah tidak besar nak jadi apa? Ha. Ramai yang jawab nak jadi polis, nak jadi bomba, nak jadi apa yang dia orang tahu ada ada dalam kepala dia orang masa tu. Tapi bila kita melangkah ke sekolah, rendah, uh, ilmu pengetahuan kita dah berkembang tentang bidang pekerjaan semua. Jadi ada lagi banyak pilihan kita dah ubah minat kita bila kita masuk ke sekolah menengah lagi banyak bila kita masuk kita nak melangkah ke peringkat universiti lagi banyak pilihan yang kita kena kita kena kita nampak dan dekat situ yang buatkan minat kita berubah-ubah sebenarnya kalau macam pengalaman saya sendiri saya masa saya sekolah dulu sebenarnya saya saya memang target nak masuk ke bidang kulinari ataupun management masa tu Kulinari atau management sebab Satu je saya rasa Saya rasa Sebab ramai senior-senior yang beritahu Bidang ni mudah Dan saya rasa macam Dah penat lah belajar payah-payah Lepas tu saya nak Masuk ke bidang yang Mudah untuk saya perform Dan Masa tu Masa untuk saya isi UPU Masa tu tak silap saya First choice yang saya buat Adalah uh, ni Di UUM Asasi pengurusan Di UUM Saya buat first choice tapi sehari sebelum UPU ditutup Saya buat Saya tukar balik First choice saya Kepada asasi sains, sains pertanian di UPM Wal Walhal masa tu Saya langsung Tiada minat uh, Dekat pertanian orang kata Tapi apabila saya Masuk ke asasi sains pertanian di UPM Minat tu mula develop Dalam diri saya sendiri Bila saya mula belajar tentang pertanian Saya, rasa, saya mula develop rasa minat terhadap pertanian dan sampai sekarang saya masih lagi dalam bidang pertanian tapi bidang pertanian yang lebih khusus pertanian aquakultur lebih kepada penternakan ikan. Uh, dan suka juga untuk saya maklumkan sebenarnya bila dengar asasi sains pertanian jangan salah anggap asasi as, bila kita belajar tu kita belajar pasal pertanian saja. Dia sama saja macam asasi sains di tempat-tempat lain contohnya asasi Dengkil, UM, UIA, masih lagi asasi sains kita akan belajar subjek uh, biologi, fizik, kimia, matematik. Cuma dia ada tambahan satu subjek, subjek pertanian. Dan uh, jika ada mana-mana pelajar saya maklumkan terus. Jika mana ada ada mana-mana pelajar yang berminat untuk untuk benda Jika ada mana-mana pelajar yang berminat untuk sambung pengajian ke Asasi sains pertanian UPM, saya nak maklumkan yang jika awak masuk ke asasi Sain pertanian UPM Awak tak boleh sambung ke universiti lain Selain daripada UPM Sebab dia salah satu asasi yang tertutup ha, Asasi yang tertutup ni bila Awak masuk ke situ, awak nak sambung degree Mestilah sambung degree di UPM juga Okay, saya ucapkan selamat datang Kepada Ustaz Johar Assalamualaikum Ustaz, sikit, Ustaz eh? Okay, bila, tapi jangan bimbang Di UPM sendiri Kita ada bermacam-macam pilihan uh, Bidang pengajian Contohnya medik, veterina, engineering, architecture, pertanian, bahasa, sos sosiologi, semua hampir semua bidang. Hampir kalau tak silap saya 90 lebih bidang pengajian terdapat di UPM dengan 16 atau 17 fakulti kalau tak silap saya. Jadi untuk minat dan hala tuju ni just go on dengan apa yang awak rasa sekarang. Nanti sebab benda tu nanti akan berubah. Jadi InsyaAllah di mana ada rezeki kita InsyaAllah ada Jangan bimbang Terima kasih Okay, terima kasih Farud. Uh, sebelum tu Ustaz Johar, uh, terima kasih hadir dalam uh, GM kami. Ustaz jangan terkejut eh, memang kat dalam ni kita ada tujuh orang je Ustaz. Tapi dekat luar sana insyaAllah kita ada ramai eh. Dekat live uh, YouTube tu kita ada ramai. Okay, um, uh, Ustaz tunggu sekejap eh, kita dengar dulu apa yang ingin disampaikan oleh Sarah boleh Ustaz? Okey Sarah. Uh, teruskan ya, Sarah Okey, terima kasih Cik Ma. Saya cakap pasal uh, hari tu, saya setuju dengan Faruk dan Farid tadi. Memang uh, minat tu ialah mendiaga sub subjektif dan memang berubah mengikut uh, masa, mengikut, mengikut pembelajaran kita. Lebih banyak kita belajar, lebih banyak kita la la lagi berusia kita, lagi banyak kita tahu banyak benda and lagi banyak minat kita terhadap pelbagai perkara. Jadi uh, senang cerita saya conclude je lah daripada Farouk dan Farid memang kena just follow the flow yang pastinya kena usaha apply banyak benda adik-adik semua apply apply macam-macam and bila dah dapat tu uh, stay and uh, adik-adik uh, listkan dia punya pro and cons and baru decide yang mana satu ada adik, adik cabang mana ada adik, adik nak pergi semua and insyaallah yang kita pilih tu ialah yang terbaik yang Allah tetapkan buat kita itu saja Cik Ma. Terima kasih. Okay, uh, terima kasih Sarah. Okay, terima kasih kepada semua ahli panel kita pada malam ni. Uh, terima kasih kerana dapat bersama dengan kita. Okay, um, Cik Ma rasa dah lama dah kita ni. Okay, daripada pukul sembilan sepuluh minit tadi sehingga pukul sepuluh sepuluh ni uh, Sekarang ni uh, drama apa takdir yang tertulis uh, telah di, tengah ditayangkan tu Okay, so uh, Cik jemput uh, Ustaz Johar lah untuk uh, bagi sepatah dua kata sebelum kita minta uh, semua ahli panel bagi kata-kata semangat. Ustaz Johar? Ustaz Johar? Ada tak Ustaz Johar? Hmm? Uh, Ustaz Johar ada? Ustaz Johar? Um. Okay, uh, kalau Ustaz Johar tak jawab, uh, kita teruskan kepada ahli panel. Okay, Ustaz Johar kata lain problem. Uh, kita cuba nak Uh, untuk yang terakhir ni lah Ni last lah ni Nak habis lah ni Okay Kita dengar Kata-kata uh, semangat Daripada ahli panel kita Sebelum kita berakhir Okay uh, Boleh teruskan dengan uh, Farid Okay terima kasih Cik Ma Okay saya, saya cuba ringkaskan uh, Saya cuma nak ucapkan uh, Good luck Dan selamat berjuang Kepada semua calon-calon SPM Yang akan datang Dan ingat mana-mana uh, pelajar yang rasa down ataupun rasa tidak bersemangat atau kurang motivasi cuba ingat harapan-harapan uh, keluarga harapan-harapan orang yang kenal kita kita bawa harapan mereka semua untuk dan mereka nak tengok kita berjaya sebenarnya jadi kalaulah kita tiada motivasi untuk kita lakukan perkara tersebut pada diri kita sendiri cuba lakukan untuk orang yang kita sayang Okay saya rasa tu je Dan saya nak ambil peluang ni Sebenarnya nak ucapkan Banyak-banyak uh, terima kasih Kepada semua cikgu-cikgu saya Yang masih ada, Mungkin ada yang masih menonton cik Mas sendiri Ustaz Johar sendiri Saya nak ucapkan terima kasih Kerana tanpa lelah Ajar kami semua dulu InsyaAllah mas Masa akan datang InsyaAllah Kalau ada rezeki Kita akan bertemu mata Amin Okay terima kasih Itu saja daripada saya Okay terima kasih uh, Farid Asal terusnya Uh, Sarah? Okay, kasih, Sarah, cik kalau cik. dengar suara Cik Ma boleh nisah. Okay. Uh, untuk adik-adik semua, uh, macam yang Farid cakap tadi, tiada istilah terlambat dalam menuntut ilmu. So, jangan pernah rasa terlambat ke apa ke. Tapi still study and buat persediaan yang terbaik untuk few days before SPM ni. And masa SPM nanti pun, uh, banyak banyak-banyakkan tawakal usaha yang adik-adik dah buat selama ni semua jadikan usaha-usaha tu berbaloi pengorbanan-pengorbanan adik-adik yang jauh daripada keluarga duduk asrama jauh daripada keluarga tu jadikan ia berbaloi dengan memperolehi keputusan yang cemerlang dalam SPN nanti insyaAllah Allah. Uh, all the best and good luck Terima kasih Cik Ma Okay terima kasih Sarah dan last sekali daripada Farouk kata-kata semangat untuk adik-adik Farouk Okay terima kasih um, I kata uh, good luck kepada semua pelajar-pelajar SPM tahun ni um, Jangan takut untuk gagal Dan setiasa bangga dengan kejayaan diri Walaupun kejayaan kecil Ta actually tak ada Tak ada, tak ada term kejayaan kecil Setiap kejayaan adalah kejayaan Dan Mesti kena yakin dan kena bangga dengan diri sendiri Terima kasih boleh siapa uh. ya, boleh tapi suara kau bomba tak tahu. Pak je mak. Eh uh, apa eh uh, eh uh, apa tu? Eh uh, ustaz ke kejana? Terima kasih Farouk. Tak faham. Ah uh, siapa tu yang bersuara tadi? Yes, ya yes, uh, saya, ya saya, oh, saya. Ustaz Johan. Ohlah. Saya Ustaz Johan. Ustaz Johan macam macam alumni juga yes, dekat tu. Saya Ustadz Johar suara Kenapa tak gambar saya? Paling tu. Saya saya dah guna <laughs> tiga komputer ni. Aduh. <laughs> Okey, uh, tak, tak stak, apa tak apa ustaz yang penting anak-anak dengar suara ustaz. Okay, okay. okay. Uh, Yang penting anak-anak dengar suara ustaz malam ni. Cikmah persilakan ustaz Johar untuk bagi sepatah dua kata. Okey silakan. Oh sepatah dua kata sekejap nak lah tu. <laughs> okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu Akbar Tengok Farid, tengok Sarah Akila, Faruk Allah Subhanallah Hebat-hebat semua uh. Uh. Jadi ustaz tetap muda Awak dah tua. Alhamdulillah <laughs> Okay Farid Akilah dengan uh, Pertama ustaz ucapkan ribuan terima kasih lah Okay dan Ustaz minta maaf masuk lambat sebab tadi ada ikut program sikit lah. Online jugalah. Okay dengan Ustaz-Ustaz lain. Okay tapi, tapi, kita sebagai cikgu kan rasa proud lah, bangga lah. Dengan kemenjadian pelajar-pelajar sekolah menengah sains Hulu Terengganu. Tak sangka Farid. Dan kalau untuk anak-anak pelajar yang lain yang dengar kan. Uh, ini antara kehebatan pelajar-pelajar kita yang kalau kita tengok masa di sekolah biasa-biasa sahaja tidak Faruk Farid Biasa-biasa ha, sahaja tetapi Bila kita keluar daripada sahut Kita tunjukkan bahawa Kehebatan kita yang mungkin hari tu biasa-biasa sebab Mungkin tidak tertonjol lagi Sebab saya suka tadi Farid, uh, Faruk sebut Bahawa setiap kejayaan kita bukan kecil Setiap satu kejayaan kita adalah Kejayaan yang besar Dan Akilah sebut tadi tidak ada penamat dari segi urusan kita menuntut ilmu. Dan Farid sentiasa menekankan kepada motivasi, ingat kepada apa motivasi keluarga kita untuk lihat kita berjaya. Dan saya dengan Farid ni saya rasa ada satu perasaan lah. Kalau mungkin ingat lah masa tu kan. Orang yang tak kita jangka naik pentas, Farid lah antaranya dengan dipimpin dengan memimpin emak saya ingat lagi tu Farid tu ingat Farid alhamdulillah subhanallah Alam Allah Alam. Saya rasa saya dapat tu dah lupa saya ya subhanallah okey dan saya rasa pada hari tersebut ramai cikgu menitiskan air mata lah mungkin mungkin Farid tak perasan yang itulah ustaz dalam bilik jelah okey <laughs> insyaallah ha, jadi saya mengharapkan pelajar-pelajar lain walaupun mungkin kita sekarang ni dalam tahap biasa-biasa sahaja Maka kita jangan rasa putus asa Sebab ruang untuk mencipta kecemerlangan itu Terbuka luas di depan kita So jangan give up okay, Mungkin ada antara kita ni Yang bottom ten Tapi sentiasa diperingatkan untuk memperbaiki Result kita step by step Dan lebih kurang seminggu lagi SPM saya, saya sentiasa tekankan bahawa Kita bermula dengan kosong markah kalau cara kita buat dengan cara yang betul, insya Allah kejayaan adalah milik kita. Dan sentiasa saya tekankan, jagalah hubungan sesama kita dan jagalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah panjang pula Cik Ma. Okay, saya rasa sekadar itu. Saya tak boleh sepatuh dua kata. Saya kena <laughs> kena lama sikit. Cukuplah sekadar itu. Tak ya, apa Ustaz. Ya, apa. apa, apa, ramah tu nak dengar suara Ustaz kat luar sana tu. Rindu tu dia orang tu. Oh. Lepas lepas ni. Insya-Allah lepas. Tak apa tak. Okey, tak apa ustaz. Insya-Allah a uh, lepas lepas insya-Allah. Okey, lepas. <laughs> uh, Okey, saya ajalah. Ha. Ha. Terima ya, kasih ayah banyak ayah lah kepada tiga orang alumni dan kalau boleh Cik Mah boleh susun lagi lah untuk alumni yang, yang lain insya-Allah. Okey Ustaz Johar, terima kasih. Insya-Allah Ustaz, program alumni yang macam ni ni insya-Allah kami akan teruskan okay. lagi. Okey itu sahaja daripada saya. Ya Ustaz, terima kasih. Okey. Eh uh, insya-Allah eh program uh, seperti malam ni insya-Allah akan diteruskan lagi uh, dengan alumni-alumni yang lain. Okey. Uh, nanti uh, next uh, next week kita mungkin akan bersama dengan presiden alumni kita, uh, abang Sami. Okay. Uh, tengoklah banyak-banyak eh. Kalau ikut jadual ni memang dah banyak lah insyaAllah. Okay. So Cik Mbak rasa uh, cukup lah sampai di sini pada malam ni. Selama sangat dah ni. Okay. Uh, last sekali Cik Mbak nak ucapkan terima kasih kepada semua ahli panel kita yang tiga orang dan juga yang di belakang tabi. Okay. Uh, uh, apa nama? Deng-deng. Nama apa? Ya Allah subhanallah. Uh, kita punya uh, Apa ni uh, Pengurus kepada Apa? Sutra Studio Official gitu ah, <laughs> Pengurus kepada Multimedia Mat Sutra Official ni ah, Abang Deng kamu Okay terima kasih Ramai kat belakang tabi ni sebenarnya uh, Yang uh, menjayakan program kita pada malam ni oh, Okay terima dia. kasih dia ada, dia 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 ada Dia lah ustaz Yang Oh, menggerakkan pemain pada malam ni. Okey makan, <laughs> makan, makan <laughs> Okay. okay, Cik Ma sangat menghargai inilah alumni sahut yang Cik Ma bangga-banggakan Okay, mereka sentiasa ada untuk Cik Ma Untuk Cik Ma, untuk cikgu-cikgu dekat sahut, untuk adik-adik dekat sahut Okey, setiap kali Cik Ma panggil mereka memang tidak akan menghampakan Cik Ma dan guru-guru disahut. Okey, terima kasih semua, jutaan terima kasih. Okey, insyaallah kita jumpa lagi dalam uh, YouTube Sutra Studio Official uh, pada minggu depan. Okey, kita sudahi majlis kita pada malam ini dengan tasbih kifarah dan surah al-Asr. See you later.